wabarakatuh. Al-Fatihah. Baik, semua yang saya kasih, insyaAllah seperti yang kita rancang, hari ini sebenarnya dia lebih kepada santai, dan kita ingin mengambil sebanyak mungkin peluang, kesempatan yang ada untuk kita dapat berjalan, dan kemudian kita faham dalam suasana ramai, gangguan-gangguan sekeliling yang mungkin menyukarkan untuk kita fokus apa yang kita nak dapat daripada apa yang kita kongsikan. Namun macam yang saya katakan bahawa kita berpegang kepada ayat Allah Subhanahu Wa Taala, at-taibun, al-abidun, al-hamidun, as-saihun. Ya. Di samping bermakna puasa, tetapi saih, ya, adalah berjalan untuk kita belajar. Jadi itu je, saya kira kita berjalan ni adalah untuk kita belajar supaya bertambah pengetahuan kita. Dan itulah tuntutan, sebab jiwa kita ni lapar, dia perlukan kepada makanan. Perut kita lapar, kita tahu nak pergi ke M2, M1, B13, tak ada masalah, pejam mata pun sampai, kan? Tetapi bila hati kita lapar, biasanya manusia tak isi dia. Dan kemudian bila tak diisi, maka lahirlah kesan-kesan. Kita mudah kecewa, kita mudah marah, kita mudah rasa tak puas hati, kita tak reti nak syukur, kita segala macam, ya, segala macam. Ya, Allah kata sebut nama Allah tak rasa apa. Orang yang bila penuh dalam hatinya, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang yang kalau penuh iman dalam dadanya, maknanya kita beri makan sempurna, maka bila sebut saja nama Allah, bergoncang hatinya. Ada ke sakat tadi yang bila sebut Allah rasa bergoncang? Nanti balik Malaysia, telur tak ada lagi tau. Mula bergoncang. Bila dunia tu hilang, kita rasa bergoncang, sebab kita lapar pada dunia. Tetapi patutnya kita lapar pada Allah, ya. Jadi sebab itulah sebenarnya kita berjalan. Kalau kita nak, pastinya kalau kita nak bongkar satu demi satu, lipatan demi lipatan, sebab sejarah di sini bermula sejak daripada zaman Nabi Adam, bahkan sebelum Nabi Adam. Ya, tempat ini adalah sebelum Nabi Adam, kerana rumah itu, Baitillah, Kaabah, Musyarrafah, dibina sebelum Nabi Adam turun. Ya, kemudian Nabi Adam membina asas, kemudian Nabi Allah Ibrahim mengangkat asas tersebut, Nabi Muhammad menyempurnakan dia. Jadi maknanya perjalanannya terlampau jauh dari sudut sejarah, ya. Jadi sebab tu kita doalah insya-Allah mana-mana dalam perjalanan, sebab biasanya insya-Allah kita akan nampak dimensi bumi ini pada zaman Nabi Adam. Dimensi bumi ini di zaman Nabi Allah Ibrahim, Siti Hajar dan Nabi Ismail. Dan kemudian kita nak dalam kesibukan bagaimana kita buang semua bangunan ini dan lihat satu tanah yang seolah-olah kita nampak Rasulullah yang berjalan mengetuk setiap rumah, di setiap lorong kepada agama kita. Jadi insya-Allah, ya. Baik, jom kita baca doa lah biasa, ya. Doa. Okey, kita baca satu yang ini bukan doa tetapi iqrar, tetapi juga menjadi doa insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Baik, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa menyebut raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulan, wajabat lahu jannah. Wajib untuknya syurga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jom kita ikrarkan 3 kali dan nanti kita baca satu doa yang lain sebelum kita bergerak perlahan-lahan. Haris ada ke? Haris.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bil islami dinan wa bi Muhammadin wa bi Muhammadin nabiyyan nabiyyan wa rasula. wa rasula. Baik, sekali last kita buat iqrar ya. Raditu billahi rabban, aku redha Allah itu sebagai Rabb, Tuhan aku. Wa bil islami dinan, dan aku redha Islam itu agama aku. Wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan, aku redha Nabi Muhammad adalah nabi dan juga merupakan rasul. Raditu billahi rabban Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bil islami dinan wa bi Muhammadin wa bi Muhammadin nabiyyan nabiyyan wa rasula. wa rasula. Amin. Baik, sebelum gerak jom kita baca doa ni untuk ilmu ya. Ingat dah apa yang kita paling penting dalam hidup? Ilmu ya, bermanfaat, bukan ilmu. Sebab ilmu boleh merosakkan kita. Siapa yang bunuh Sayyidina Ali? Siapa yang bunuh Sayyidina Ali? Hafizul Quran, guru mengajar Al-Quran. Tetapi sebab ilmu dia bukan ilmu bermanfaat, maka ilmu tersebut membawa dia membuat benda tak elok. Jadi sebab tu kalau kita dapat ilmu saja semata-mata, maka tak mungkin, tak mustahil ilmu yang kita dapat ni merosakkan lagi kita, menjauhkan kita daripada jalan Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'ni Allahumma anfa'ni bima 'allamtani bima 'allamtani wa 'allimni wa 'allimni ma yanfa'uni ma yanfa'uni Rabbi Rabbi zidni zidni ilma. ilma. Diulang 3 kali. Allahumma anfa'ni Allahumma anfa'ni bima 'allamtani bima 'allamtani wa 'allimni wa 'allimni ma yanfa'uni ma yanfa'uni Rabbi Rabbi zidni zidni ilma. ilma. Okey. Allah manfa'ni, okey ya. Allah manfa'ni bima 'allamtani, ya Allah, engkau manfaatlah aku atas apa ilmu yang kau beri. Wa 'allimni ma yanfa'uni, ajarkanlah aku ilmu yang memberi manfaat kepada aku. Baru kita sebut Rabbi zidni ilma. Baru kita minta tambah ilmu. Kalau tak ada 2 baris atas tu, seolah-olah jangan tambah ilmu, sebab ilmu kita akan jadikan kita lebih sombong, menjadikan kita lebih takabur. Baik. Hadis ini sebenarnya diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Ya. Hadis yang ma'thur, maknanya doa ini doa ma'thur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma anfa'ni Allahumma anfa'ni bima 'allamtani bima 'allamtani wa 'allimni wa 'allimni ma yanfa'uni ma yanfa'uni Rabbi Rabbi zidni zidni ilma. ilma. Amin. Okey, nanti ya kita akan berjalan. Kita akan masuk ke tempat dan kita akan lalu satu tempat. Sebab cuma sambil berjalan ni, jom kita pilih satu doa berjamaah. Apa doa kita nak? Semalam kita dah bagi 2 doa. Kita dah bagi doa apa tu? Satu zikir yang kita baca untuk apa? Untuk doa untuk murah rezeki ya. So hari ni kita baca satu doa lain yang juga tentang rezeki. Sebab rezeki yang halal penting. Rezeki haram doa kita tak diterima. Rezeki halal doa kita diterima. Rezeki yang halal Allah terima ya. Jadi kita baca satu doa yang juga ma'thur, yang juga diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Baik, kita baca pendek je 2 baris, tapi insya-Allah sampai ke sana kita baca doa ini. Boleh? Baca mungkin serentak ya, beramai-ramai. Dan doa ini Nabi kata, walaupun Aisyah, walaupun kata Nabi, panggil apa ni, ayah ke apa? Baba? Walaupun baba ada hutang sebesar gunung, maka dia baca doa ni, Aisyah, Allah akan selesaikan hutang dia. InsyaAllah. Amin. Okey. Amin terus. Jadi, tapi amin saja tak baca doa ni tak boleh juga. Ustaz dah baca tu, saya kena amin je. Amin ya Allah. Baik, baik. Doa ni pendek, 2 rangkap saja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kfini Allahumma kfini bihalalika min halalika an haramika an haramika wa aghnini wa aghnini bifadlika bi fadlika amman siwak. amman siwak. Madinah.
Okey, boleh ingat ke? Jadi, okey. Ha? Allah. Sekali. Saya nak ingat 2 kali lagi. Boleh. Okey. Okey, sekali lagi sebab bagi cukup 3 kali Allah itu kan ganjil dan suka ganjil. Maka kita witirkan insya-Allah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kfini Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Okey, terjemahan dia, ya Allah, cukupkanlah aku dengan yang halal dan jauhkan yang haram. Ya, sebab kita nak kan, kita nak, tetapi kita nak hanya yang halal. It's okay. Allah tolong jangan bagi kami satu peluang yang haram kami rasa tak boleh tolak. It's okay kami tolak yang haram sebab kami nak hanya yang halal. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini. Ya, saya minta ya Allah, yang minta ini Allah kayakan. Aghnini, kayakan kami ya Allah bifadlika, dengan kelebihan yang datang daripada engkau. Aman siwak, maknanya kami tak perlu gantung pun pada manusia. Sebab kadang-kadang kita nak kekayaan, kita terpaksa jatuhkan kepala kita, maruah kita, sebab kita nak terpaksa hormat orang kan. Dan mak ayah yang ada di sini, kita yang kian sampai ke usia tua, kita minta kita tak bergantung walaupun pada anak kita. Ya, kita dengan sebab doa ni kita harap ya Allah beri aku rezeki yang halal dan aku sampai tak perlu pun bergantung pada anak. Sebab berapa ramai ibu-ibu dan ayah yang hilang ayah ibunya, maruahnya. Kenapa? Sebab bila hujung bulan anak-anak bagi duit, maka anak tu kadang-kadang dia mula rasa dia yang bagi, dia lupa jasa ayah selama ni. So tu doa dia. Berapa kali dah? 2 dah. So kena baca sekali lagi. Baik, tapi ingat sepanjang sampai ke Arqam bin Abi Arqam, inilah doa yang kita baca. Sebab kita nak berhenti di semua checkpoint tu payah kan, sebab kita ramai. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Okey, insyaAllah kita jalan, tapi kena baca lagi lah satu doa yang semalam juga kita baca. Sebab doa jauh daripada mudarat, ingat tak? Baik, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Insyaallah mahlan-mahla, perlahan-lahan insyaAllah kita berjalan sambil berzikir yang tadi tu ya. Sambil zikir yang tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi dekat tak nak takut ganggu orang. Lagi rapat je. Baik, insya-Allah pertama sekali kita nak jadi orang yang kata Allah Subhanahu wa taala, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Kita nak jadi orang yang Allah kata ingat Allah berdiri, duduk, berbaring, sentiasa berfikir tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dan mereka berkata, wahai Tuhan kami, tidak engkau jadikan semua ini sia-sia, maka jauhkanlah kami daripada azab neraka. Baik, insya-Allah kita akan share ni, dia bukan bentuk kronologi. So mana tempat yang kita rasa ya, so bukan krono ya. Maknanya A, B, C, D, mungkin C, B, lepas tu jadi Z, lepas tu Y. Boleh ke macam tu? Baik, sungguh ya Allah, tempat lain tak boleh. Nampak sangat jemaah ada umrah ni baik-baik kan. Baik, kenapa saya minta kita berhenti sekejap? Sebab tadi saya kata kita berhenti di rumah Arqam di sana. Apabila Nabi
pada bulan Safar. Ingat ya, Nabi hijrah bulan Safar, hujung Safar, 27 Safar. Bila Nabi keluar daripada rumah Nabi, nanti kita akan pusing ni. Di sana adalah rumah Nabi SAW. Kita akan pergi rumah Nabi. Dan ketika Nabi keluar di waktu malam, ya, kita tahu Nabi siang harinya orang-orang Quraisy telah buat satu syura di Balai Bani Nadwah, di mana dekat dengan Kaabah, sebelah dengan Rukun Yamani. Dan Rukun Yamani, di sana ada satu parlimen yang membincangkan perkara-perkara penting yang nak diputuskan. Orang tak boleh masuk kat sana melainkan dia sampai umur 40 tahun. Maknanya pemimpin-pemimpin, kecuali Abu Jahal yang sejak muda dia dah masuk. Baik, semua yang saya kasih sekalian, pagi tu dibuat keputusan apa dia? Muhammad dah tak boleh dibiarkan hidup. Muhammad tak boleh dibiarkan. Ingat dah balik bulan Zulhijjah. Sebelum nak hijrah ni. Kan sebelum tu bulan Zulhijjah kan? Zulhijjah, lepas tu masuk Muharram, sekarang bulan Safar. Pada bulan Zulhijjah apa yang berlaku? Hajah kata jangan bagi dia jawab. Kalau dia bagi jawab, orang lain malu dia kata. Nak jawab tu tetapi tunggu dulu. Nanti dia orang nak jawab. Apa dia pada bulan Zulhijjah? Bai'ah. Disebut Bai'atul Aqabah yang ke kan ingat tu, Masya Allah, mudahnya Allah ya. Orang kalau buat zikir ni dia lain, Masya Allah. Betul tak Ajar? Betul. Nasib baik, ada Ajar nak jawab dah awal lagi. Baik. Bila bai'ah tersebut, dan kita cerita tu ingat di mana, di Telaga Izir kan? Dan pada ketika itu okey, kita buang dulu yang tu. Maka para sahabat dah mula hijrah. Nabi belum hijrah sebab Allah belum perintah. Sana Abu Bakar, rumah Sana Abu Bakar sana kat Hilton. Ya. Juga tunggu arahan Nabi. Baik. Maka pada pagi itu orang-orang Quraisy buat keputusan untuk membunuh Nabi. Ya, ada kata jom kita tangkap, kita campak dia keluar daripada Makkah. Maka yang lain kata no. Nabi Muhammad dia kata yang kita kenal, kalau kita hantar ke Yaman, satu Yaman akan ikut dia. Kita hantar ke Syam, satu Syam ikut dia. Kita hantar ke mana-mana, orang akan tertarik dengan dia. Ya, maka dalam sirah, kalau tengok dalam sirah, maka lelaki tua daripada Najd, dia kata, aku cadangkan pada kalian supaya Muhammad ni tak ada lain melainkan dibunuh. Senang tak nak bunuh Nabi Muhammad? Senang tak nak bunuh Nabi Muhammad? Kenapa susah? Sahabat dah pindah. Allahu Akbar. Orang makrifah ni memang Allah jaga. Ingat tak orang Arab ada ikatan asabiyah. Siapa bunuh Nabi Muhammad, semua Bani Hashim akan bangun, Bani Manaf akan bangun. Maka sebab itulah asabiyah adalah struktur nak jaga masyarakat mereka pada masa itu. Baik, semua yang saya kasih sekalian, tu macam nak buat. Siapa yang nak hantar untuk bunuh? Maknanya kalau dia dihantar, nescaya dia dan kabilah dia akan perang dengan kabilah besar Bani Hashim, Bani Manaf. So apa yang dia orang buat? Kita lantik setiap kabilah satu wakil dan bawa pedang-pedang kebesaran kabilah, dan Muhammad akan dibunuh dengan sekali cincang supaya tidak ada orang yang membunuh melainkan seluruh kabilah Arab selain Bani Hashim. Maka itu keputusan yang dibuat pada masa itu. Okey? Dia kapal 5 semalam juga lah. Semalam macam ni tiba. Tak ada kena-mengena. Baik, semua yang saya kasih sekalian, maka berlakulah yang kita tahu dah. Saya tak nak, kalau yang dah tahu sangat tu okey, kita biarkan saja. Maknanya kita tahu sampai pada malam hari ya. Kalau bulannya bulan apa ya? Ya. Jangan marah, tanya je. Tak, dalam bulan conversion ke bulan biasa ni, Gregory ni, bulan tu adalah bulan
Bulan September. Bulan September pada masa tu sangat musim panas yang macam climax. So bila musim panas yang sangat climax, kita tahu pada musim panas malam akan jadi pendek, siang akan jadi panjang. Baik. Maka mereka memutuskan untuk bunuh Nabi ketika semua orang dah tidur. Maknanya secara sulit kepung rumah Nabi dan sampailah pada satu masa maka kita akan bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah beri wahyu ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada malam itu Nabi keluar daripada rumah, ya, banyak sirah saya sebutlah yang masyhur di kalangan kita adalah Nabi meletakkan Sayyidina Ali, menyelimuti Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan kemudian Nabi keluar. Dan Nabi keluar jalan Nabi adalah pusing daripada Bukit Safa dan lalu kat sini. Kenapa saya minta kita berhenti di sini? Di sinilah Nabi menoleh ke Kaabah buat kali akhir. Dan Nabi menangis. Dan Nabi berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, andai kaumku tidak menghalau aku tidak akan tinggalkan engkau. Perkataan yang sama kita cakap ketika kita nak tawaf wada' nanti. Bukan aku tak suka dengan Kaabah maka aku tinggalkan Kaabah. Betul tak? Kita tengok tatap wajah Kaabah, kita dah menangis, Masya Allah. Tetapi kami terpaksa balik sebab kami ada kerja, kami ada keluarga, kami ada kehidupan yang kami putuskan. Tapi bagi Nabi SAW, di sinilah tempatnya. Bukan di sini bidhab, tetapi di seluruh kawasan inilah, di area inilah Nabi melihat ke dalam Kaabah dan Nabi berdoa pada Allah sambil menangis. Sebab Nabi nak cerita bahawa Nabi sayang bumi Mekah. Nabi sayang pada bumi Mekah ini, tetapi kerana kaum Nabi yang mengusir Nabi SAW, maka Nabi terpaksa meninggalkan. Dan kemudian setelah habis itu barulah Nabi meninggalkan dan berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, yang kemudian dia akan pergi ke Buthur yang semalam saya sangat nak kita ada supaya kita dapat pegang tanah dia, ya, sebab kita support kita punya indera kita supaya kita feel perjuangan Nabi. Sebab kita masalahnya tak feel, bukan tak tahu. Secara sulit kepung rumah Nabi dan sampailah pada satu masa maka kita akan bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah beri wahyu ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada malam itu Nabi keluar daripada rumah, ya, banyak sirah saya sebutlah yang masyhur di kalangan kita adalah Nabi meletakkan Sayyidina Ali, menyelimuti Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan kemudian Nabi keluar. Dan Nabi keluar jalan Nabi adalah pusing daripada Bukit Safa dan lalu kat sini. Kenapa saya minta kita berhenti di sini? Di sinilah Nabi menoleh ke Kaabah buat kali akhir. Dan Nabi menangis. Dan Nabi berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, andai kaumku tidak menghalau aku tidak akan tinggalkan engkau. Perkataan yang sama kita cakap ketika kita nak tawaf wada' nanti. Bukan aku tak suka dengan Kaabah maka aku tinggalkan Kaabah. Betul tak? Kita tengok tatap wajah Kaabah, kita dah menangis, Masya Allah. Tetapi kami terpaksa balik sebab kami ada kerja, kami ada keluarga, kami ada kehidupan yang kami putuskan. Tapi bagi Nabi SAW, di sinilah tempatnya. Bukan di sini bidhab, tetapi di seluruh kawasan inilah, di area inilah Nabi melihat ke dalam Kaabah dan Nabi berdoa pada Allah sambil menangis. Sebab Nabi nak cerita bahawa Nabi sayang bumi Mekah. Nabi sayang pada bumi Mekah ini, tetapi kerana kaum Nabi yang mengusir Nabi SAW, maka Nabi terpaksa meninggalkan. Dan kemudian setelah habis itu barulah Nabi meninggalkan dan berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, yang kemudian dia akan pergi ke Buthur yang semalam saya sangat nak kita ada supaya kita dapat pegang tanah dia, ya, sebab kita support kita punya indera kita supaya kita feel perjuangan Nabi. Sebab kita masalahnya tak feel, bukan tak tahu. Betul tak? Saya cerita tadi semua tahu, tetapi apa yang tak ada? Feeling. Kita tak ada feel. Nabi sakit, kita biasa. Nabi susah, tak rasa apa. Macam mana nak susah? Apa makan hati lembu apa tadi? Macam pun, macam lembu kan? Oh ya dah. Baik. Dan itu semua yang dikasih sekalian, kita cuba, ya. Kita cuba sedaya mungkin datang sini bawa hati. Nak bawa hati ni
hati inilah yang Allah akan bawa dan tanya nanti di hari akhirat, dan nilai Allah pada kita adalah pada hati. Jadi insya-Allah kita akan berjalan ke sana. Jom kita baca zikir. Ada satu zikir, pernah satu kisah ya, ada seorang sahabat bagi salam pada Sayyidina Osman bin Al-Affan bin Al-As bin Amru bin Umayyah bin Abdi Syams. Assalamualaikum ya Uthman. Dia cerita di masjid Nabi. Sayyidina Osman tak jawab salam. Sahabat ni bila bagi salam tak jawab salam, dia pergi jumpa Sayyidina Umar. Ya? Sayyidina Umar. Sebab Sayyidina Umar baik dengan Sayyidina Osman. Maksudnya lebih baik. Semua baik tapi lebih baik. Maka dia mengadu pada Sayyidina Umar, "Ya Umar, aku bagi, adakah datang sebenarnya perintah dari Allah kalau bagi salam tak payah jawab? Adakah perintah baru?" Umar kata, "Aku tak tahu. Tapi kenapa kamu tanya? Aku bagi salam pada Osman, Osman tak jawab." Maka Sayyidina Umar kata, "Tak apa, aku jumpa dia, tanya." Maka dia pun pergi. Maka tanya Osman, "Ya Osman, adakah Nabi ada bagi tahu satu perintah baru yang kalau salam tak payah jawab?" Sayyidina Osman, "Tak ada. Tetapi kawan aku mengadu pada aku tentang engkau. Dia bagi salam kau tak jawab." Masya Allah, Sayyidina Osman kata, "Ya ke?" Rupanya dia tak perasan. Sebab aku sedang berfikir ada satu amalan yang dia ajar oleh Nabi SAW. Siapa baca amalan tersebut dimakbulkan oleh Allah. Aku duk mikir dia bagi salam. Rupanya aku tak perasan. Maka Sayyidina Umar kata, "Ya ke?" "Ya, aku dengar." Sayyidina Osman kata, "Ya, aku dengar." Sayyidina Umar kata, "Ya, aku nak tahu." Maka mereka bangun mencari siapa yang tadi duduk bersama. Sebab aku duduk tetapi aku lupa apa Nabi sebut. Maka akhirnya mereka mencari dan jumpa seorang lelaki yang duduk tadi dalam majlis kuliah tadi. Apa yang Nabi sebut? Dia kata, "Aku ingat apa yang Nabi sebut." Apa yang Nabi sebut? Sebab barang siapa menyebut ini, maka apa saja hajatnya dunia dan akhirat ditunaikan oleh Allah. Nak to be continue ke nak bagi terus? Kadang-kadang kopi itu disambung di Malaysia. Okey, baik. Kita akan baca dari sini sampai ke sana. Pendek saja. Semua orang hafal. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini masalah kita kan? Banyak dah dapat kan? Tapi simpan. Macam tengok resepi Chef Wan kat TV. Setiap kali resepi, setiap kali cantik. Ya? Tapi Masya Allah, suami beli makan mamak juga. Buku resepi dah penuh dah. Jadi harap je insya-Allah paling tidak kita akan baca dari sini sampailah ke insya-Allah babu Arqam, sampailah ke babu Arqam. Kita baca apa dia? Suara orang soleh ni masya-Allah bila dia sebut rasa kat hati ya. Berbanding dengan saya tadi saya rasa macam kosong ni kan. Tapi bila tuan-tuan sebut masya-Allah. Jadi sebutlah yang macam tu. Semoga insya-Allah hati kita akan terpenuh insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tahu, betul tak? Saya cerita tadi semua tahu. Tetapi apa yang tak ada? Feeling. Kita tak ada feel. Nabi sakit, kita biasa. Nabi susah, tak rasa apa. Macam mana nak susah? Apa makanan hati lembu apa tadi? Macam pun, macam lembu kan? Mudah. Baik. Kan itu semua yang dikasih sekalian, kita cuba ya. Kita cuba sedaya mungkin datang sini bawa hati. Nak bawa hati ni. Hati inilah yang Allah akan bawa dan tanya nanti di hari akhirat, dan nilai Allah pada kita adalah pada hati. Jadi insya-Allah kita akan berjalan ke sana. Jom kita baca zikir. Ada satu zikir, pernah satu kisah ya, ada seorang sahabat bagi salam pada Sayyidina Osman bin Al-Affan bin Al-As bin Amru bin Umayyah bin Abdi Syams. Assalamualaikum ya Uthman. Dia cerita di masjid Nabi. Sayyidina Osman tak jawab salam. Sahabat ni bila bagi salam tak jawab salam, dia pergi jumpa Sayyidina Umar. Ya? Sayyidina Umar. Sebab Sayyidina Umar baik dengan Sayyidina Osman. Maksudnya lebih baik. Semua baik tapi lebih baik. Maka dia mengadu pada Sayyidina Umar, "Ya Umar, aku bagi, adakah datang sebenarnya perintah dari Allah kalau bagi salam tak payah jawab? Adakah perintah baru?" Umar kata, "Aku tak tahu. Tapi kenapa kamu tanya? Aku bagi salam pada Osman, Osman tak jawab." Maka Sayyidina Umar kata, "Tak apa, aku jumpa dia, tanya." Maka dia pun pergi.
Maka tanya Osman, ya Osman, adakah Nabi dia bagi tahu satu perintah baru yang kalau salam tak payah jawab? Sayyidina Osman tak ada. Tetapi kawan aku mengadu pada aku tentang engkau, dia bagi salam kau tak jawab. Masya Allah, Sayyidina Osman kata, ya ke? Rupanya dia tak perasan. Sebab aku sedang berfikir ada satu amalan yang dia ajar oleh Nabi SAW. Siapa baca amalan tersebut dimakbulkan oleh Allah. Aku duk mikir, dia bagi salam. Rupanya aku tak perasan. Maka Sayyidina Umar kata, ya ke? Ya, aku dengar. Sayyidina Osman kata, ya aku dengar. Sayyidina Umar kata, ya aku nak tahu. Maka mereka bangun mencari siapa yang tadi duduk bersama. Sebab aku duduk tetapi aku lupa apa Nabi sebut. Maka akhirnya mereka mencari dan jumpa seorang lelaki yang duduk tadi dalam majlis kuliah tadi. Apa yang Nabi sebut? Dia kata, aku ingat apa yang Nabi sebut. Apa yang Nabi sebut? Sebab barang siapa menyebut ini, maka apa saja hajatnya dunia dan akhirat ditunaikan oleh Allah. Nak to be continue ke nak bagi terus? Kadang-kadang kopi itu sambung di Malaysia. Okey, baik. Kita akan baca dari sini sampai ke sana. Pendek saja. Semua orang hafal. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini masalah kita kan? Banyak dah dapat kan? Tapi simpan. Macam tengok resepi Chef Wan kat TV. Setiap kali resepi, setiap kali cantik. Ya? Tapi Masya Allah, suami beli makan mamak juga. Buku resepi dah penuh dah. Jadi harap je insya-Allah paling tidak kita akan baca dari sini sampailah ke insya-Allah babu arqam, sampailah ke babu arqam. Kita baca apa dia? Suara orang soleh ni masya-Allah bila dia sebut rasa kat hati ya. Berbanding dengan saya tadi saya rasa macam kosong ni kan. Tapi bila tuan-tuan sebut masya-Allah. Jadi sebutlah yang macam tu. Semoga insya-Allah hati kita akan terpenuh insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar ya? Boleh dengar? Boleh. Baik. Kita sedang berada di belakang saya ni adalah Bukit Sofa. Bukit Sofa. Cuma kita sebab tingkat atas dan tingkat bawah kita akan nampak dia punya bukit dia. So Bukit Sofa ini kenapa saya minta berhenti di sini? Bukit Sofa dan di belakang ni adalah bukit ataupun disebut sebagai Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais. Ada kalau kita baca semalam beberapa kali imam ataupun ustaz baca ayat Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Ibrahim, ingat tak? Wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ayat tu pernah saya baca dan lalunya ustaz-ustaz kita akan baca kan. Wa adzin fin nas bil haji, ingat tak? Serulah manusia untuk menunaikan haji. Baik, ada riwayat kata Nabi Ibrahim berdiri di atas Bukit Sofa. Ada riwayat kata Nabi Ibrahim berdiri di atas Bukit Jabal Abi Qubais untuk menyeru kepada manusia. Siapa yang diseru? Iqmil. Iqmil. Saya ada tambah hamzah ya. Baik. Siapa yang diseru? Kita ni. Diseru setiap orang. Maka katanya di sini dan di sinilah. Baik. Semua yang saya kasih sekalian, bila sebut Bukit Sofa, ingat tak orang Arab ada berapa dia punya berapa dia punya bentuk ibadat? 3. Lecturer dia tunggu-tunggu siap dulu kata ya. Baik. Ingat tak apabila kita sa'i, antara ayat yang kita baca adalah bila sampai ke ujung. Inna safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima innallaha syakirun alim wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun alim, kan?
Baik. Kalau kita dengar ayat tu, Inna Safa wal Marwata min sya'airillah, daripada syiar Allah. Barang siapa yang buat haji atau umrah, faman hajjal baita au i'tamara la junaha alaihi ayat tawaf. Tak jadi salah kalau dia nak buat tawaf. Maksudnya tawaf bukan tawaf tu, baina Safa wal Marwah. Maknanya berulang alik sebanyak 7 kali. La junaha alaihi, tak jadi salah pada dia untuk dia buat tawaf. Baik. Sepintas lalu kita dengar ayat tu sebenarnya suruh apa? Tak jadi salah kalau kamu nak buat sa'i antara Safa dan Marwah. Tak salah. So maksudnya apa? Boleh buat, boleh tak buat. Kan? Tak salah nak buat. Maksudnya boleh buat, boleh. Dah penat ke? Nampaknya kat sini saja, nampaknya checkpoint ni, nampaknya kena stop tadi. Masih okey ke? Baik. So bila Allah kata la junah, tak salah, tak menjadi jenayah, tak menjadi kesalahan kepada kamu untuk lakukan sa'i antara Safa dan Marwah. So maknanya tak salah. So bila kita buat umrah, kalau kita baca ayat ini, maknanya apa? Tak salah kalau kamu nak buat. Mana tak buat pun tak apa. Haji nanti kalau baca ayat ini, tak buat pun tak apa. Tapi kena buat ke tak? Macam mana tu? Lepas ni umrah main tawaf je. Lepas tu tahlul. Kalau orang tanya, la junaha alaihi ayat tawaf bihima. Tak salah. Jadi tak salah. Baik, semua yang dikasihkan refer balik pada 3 haji tadi. Zaman dulu yang lakukan Safa dan Marwah ini hanyalah orang-orang Hums. Orang Quraisy saja buat tawaf sa'i antara Safa dan Marwah. Khusus untuk golongan Hums. Special dia orang saja yang boleh buat. Cuma yang berat adalah Safa dan Marwah adalah point terletaknya berhala. Di atas puncak Safa itu ada berhala lelaki. Marwah di sana ada berhala perempuan. Maka setiap daripada mereka bila nak memulakan sa'i, mereka akan mengucuk kaki berhala tersebut dan akan mengucuk berhala sana. Jadi bila sampai datang Nabi SAW untuk melakukan haji, maka mereka bertanya, okey ke? Sebab ada ulama membahaskan liilaf fi Quraisy. Ilaf kan kita banyak ilaf itu merujuk sebahagian daripada tafsir bukan di antara Yaman dan Syam, tetapi antara Safa dan Marwah, sebab itu amalan orang Quraisy. Liilaf fi Quraisy ilafihim. Ilaf itu adalah antara Safa Marwah, sebab itu khas untuk dia orang. Dan kemudian orang Hillah. Siapa orang Hillah? Contohnya orang Yathrib, orang Madinah. Jadi bila Nabi suruh tawaf, bila Nabi suruh sa'i, mereka kata, kami kan orang Hillah, bolehkah kami sa'i? Maka datanglah ayat tadi, maka tak salah untuk kamu. Bermaksud tak salah di situ adalah kamu juga wajib. Seperti mana siapa-siapa yang wajib, sebab tidak ada dalam ibadah ini secara spesifik orang ni kena buat, orang ni special, orang ni tak special, sebab semua manusia adalah hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Gambaran tentang Safa dan Marwah. Tetapi kita berdiri di sini, kalau di bawah ditulis kat sini ditulis babu pintu. Ya, pintu. Nama pintu tu Babu Salam kat sana. Babu Arqam. Dari mana datang Babu Arqam? Kerana di kawasan inilah dulu letaknya rumah Arqam bin Abi Arqam. Siapa Arqam bin Abi Arqam? Yang pertama menginfakkan rumah untuk dijadikan tempat Nabi SAW mengadakan kelas. Zaman dulu kita tak boleh kelas macam ni. Kalau nampak oleh orang-orang Arab, kita semua kena seksa. Jadi apa yang dia buat di rumah Arqam bin Abi Arqam di kaki bukit Jabal Abi Qubais, area sini, ya,
Maka para sahabat datang setiap hari menangis dengan wahyu, keluar daripada rumah sebagai hamba, datang pula sebagai hamba kepada Allah dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak sabar-sabar setiap hari apa wahyu yang datang, sebab mereka nak mendengar Al-Quran daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik semua yang dikasihi sekalian, murid Nabi yang duduk di Arqam, dia dapat satu gelaran disebut sebagai As-Sabiqun Al-Awwalun. As-Sabiqun Al-Awwalun. Dan murid Nabi yang ke-40, murid Nabi yang ke-40 namanya adalah Umar Ibnil Khattab Ibni Naufal Ibni Abdil Uzza Ibni Riyah Ibni Abdullah Ibni Qurtib Ibni Razzah Ibni Adi Ibni Ka'ab Ibni Lu'ay Ibni Ghalib Ibni Fi'ir Al-Quraisy Adawi. InsyaAllah kita sebut nama orang soleh sebegini, rahmat Allah turun pada kita, ya. Dan dialah anak murid Nabi yang ke-40 yang datang kepada Nabi SAW. Kisah dia kita tahu kan, bagaimana dia sangat benci pada Islam. Dia ada satu pedang yang khas untuk bunuh Nabi SAW. Hari-hari asah pedang, aku nak bunuh Muhammad. Teruk sungguh Muhammad ini, teruk sungguh Muhammad ini, memecah belahkan kaum kita. Dan dia berharap dia bunuh, maka dia kata jangan siapa di kalangan kalian berani bunuh Muhammad. Dia kata apa? Jangan siapa berani bunuh Muhammad. Kenapa? Li'annani ana uqatiluh. Aku yang nak bunuh dia. Dia nak bunuh Nabi Muhammad. Tetapi semua yang saya kasih sekalian, di rumah Arqam bin Abi Arqam sebagai murid yang ke-40 lah. Setelah kita tahu dijumpa adik dia, kemudian Habab ibn Arad mengajar wahyu, dan akhirnya dia lembut hati ketika membaca surah Taha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mana Ustaz Daniel, ya. Baik, ketika dia baca surah Taha, maka bila dah sampai pada Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, maka Sayyidina Umar Al-Khattab, dia rasa bahawa satu wahyu yang sangat sejuk dalam hati dia. Maka lantas dia kata, tunjuk aku di mana Muhammad. Maka adik dia bernama Fatimah pada masa tu, adik dia kata aku tak akan tunjuk. Tetapi dia dah tahu suara dia, sebab bila dia turun suara dia, intonasi dia dah turun, maka dia tahu bahawa dia bukan lagi bercakap macam Umar sebelum itu. Sebelum mendengar Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Baik, sekarang Khabbab bin Arad keluar, bergembiralah Umar, sebab aku baru dengar malam tadi Nabi menadah tangan dan berdoa pada Allah, ya Allah, ayyidil Islam, kuatkanlah Islam ini ya Allah di antara dua Umar, sama ada Umar bin Hisham yakni Abu Jahal ataupun Umar Al-Khattab. Aku yakin kau orang itu. Maka Sayyidina Umar kata, tunjukkan tempat, sebab dia tak tahu di sini tempat dia. Maka kita tengok, ya, adik dia Fatimah binti Khattab kata, aku takkan tunjuk melainkan engkau tulis satu perjanjian. Tulis satu perjanjian, bertulis. Aku tunjuk di mana Muhammad, tapi engkau tak boleh apa-apakan. Sayyidina Umar tulis perjanjian. Dan setelah ada perjanjian, barulah ditunjuk di mana. Maka berjalanlah Umar dengan pedang dia, dan dia ketuk pintu rumah Arqam bin Abi Arqam. Ketika sahabat tengok, mendapati bahawa Umar yang datang, seluruh hamba sahaya melarikan diri di balik-balik langsir. Dan pada saat tersebut Nabi kata, dan Sayyidina Hamzah telah ada pada masa itu, Nabi kata, bukakan pintu. Kalau datang dengan baik, kita layan dengan baik. Maka Sayyidina Hamzah kata, baik aku buka. Nabi kata, biar aku buka. Ketika pintu dibuka, Sayyidina Umar masuk. Emil, okey ke? Sayyidina Umar masuk. Ketika Sayyidina Umar masuk, Rasulullah pegang tali pinggang Umar. Rasulullah sentap ke bawah. Tak kuat ke? Rasulullah sentap. Dan Rasulullah kata pada Sayyidina Umar, belumkah lagi datang ketentuan dari Allah untuk engkau, wahai Umar? Apa keluar daripada mulut Sayyidina Umar? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata Ibn Mas'ud, seluruh kami terlampau gembira dan kami tak pernah merasa gembira dan merasa mulia
melainkan pada Islam Sayyidina Umar Al-Khattab, dan kami bertakbir. Kami lupa kami hamba. Kami lupa kami tak selamat. Kami bertakbir kerana terlampau gembira sehingga orang yang sedang tawaf di Kaabah, apa bunyi bising tersebut? Itulah hari Sayyidina Umar memeluk Islam, dan itulah perjalanan Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi kita harap perjalanan kita ikut perjalanan Sayyidina Umar Al-Khattab, dan insya-Allah ya kita sama-sama ya. Baik, kita akan berjalan sampai ke, saya rasa checkpoint yang berikutnya dekat tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir dan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama-sama kita bergerak insya-Allah